Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright No Pot Channel. So, sebentar tadi ini yang berlaku di dalam Dewan Rakyat, sahabat-sahabat semua, berkaitan dengan pencerahan dan juga pendedahan yang ramai mungkin yang akan meroyan, khususnya ya mereka-mereka yang terkait dengan GSBS ini, maupun mereka yang menjadi juru cakap yang terus mempertahankan GSBS ini. Walaupun ya uh, kita mendengar Ada siri podcast yang mengatakan YSBS itu sudah bertobat, mereka sudah tidak uh, sesat dan sebagainya. Tapi berbeza pula pandangan daripada mufti-mufti uh, ataupun jabatan-jabatan agama Islam yang telah pun membuat siasatan menyeluruh ya berkaitan dengan uh, akidah amalan daripada JSBS ini. Jadi sahabat semua saya ingin membawakan anda untuk mendengar kenyataan daripada Menteri Agama ya dalam isu JSBS di Parlimen sebentar tadi. Jadi tanpa membuang masa, ayo kita tonton video ini. Tapi satu peribahasa yang saya, uh, selalu saya ingat sahabat semua, manakan pencuri mengaku dia mencuri, betul ke? Uh, jadi tanpa membuang masa, ayo kita tonton bersama video ini. Mat Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani Puan Yang Di-Pertua Terlebih dahulu saya ingin merakamkan ucapan penghargaan dan terima kasih Kepada Puan Yang Di-Pertua atas ruang yang diberikan untuk saya pada hari ini Di bawah peraturan mesyuarat 14 kurungan 1 Bagi menerangkan isu dan tindakan yang telah dan akan diambil serta cadangan ataupun pelan tindakan pemulihan dalam konteks dan bidang kuasa di peringkat Jabatan Perdana Menteri Hali Agama berkaitan isu Global Ikhwan Services and Business Holdings Jan Berhad ataupun GISBH. Sebagai makluman Dewan Yang Mulia ini, merujuk kepada sidang media oleh Ketua Polis Negara pada 23 September 2024 menunjukkan siasatan mendapati ahli GISBH masih mengamalkan tarikat aurat Muhammadiyah yang disahkan menyeliwing daripada ajaran Islam. Berdasarkan kepada sesi temu bual bersama saksi-saksi, Jakim telah membongkar hasil pengalaman mereka semasa berada dalam Al-Arqam, Rufaqa dan GISBH. Antara penyeliwengan adalah merangkumi akidah, syariah dan akhlak atau tasawuf dan muamalat. Berkaitan dengan akidah, GISBH, GISBH meyakini bakal munculnya Imam Mahdi yang gaib... selama ini yang merujuk kepada Syekh Suhaimi. Yang kedua, Fatah At-Tamimi ataupun Pemuda Bani Tamim merujuk kepada Abu Ya Asyari Muhammad yang juga gaib dan akan muncul bersama Imam Mahdi iaitu Syekh Suhaimi sebagai pembantunya di akhir zaman nanti. Dan yang ketiga meyakini bahawa semua ahli akan selamat di alam kubur kerana dibantu oleh syafaat Abu Ya Muhammad untuk menjawab soalan mungkar nangkir. Berkaitan dengan syariah, jemaah telah didoktrin untuk memohon keberkatan bukan lagi kepada Abu Ya tetapi kepada kepimpinan seperti ahli lembaga pengarah yang dilantik. Yang kedua, amalan bertabaruk iaitu mengharapkan berkat daripada Allah SWT dengan pengantara melalui air basuhan tangan, tisu dan kain yang digunakan oleh pemimpin, air rendaman baju, rambut, janggut dan darah bekam pimpinan dan bekas pimpinan. Yang ketiga, melaksanakan solat jamak setiap hari, dan tidak melaksanakan salat Jumaat. Yang keempat, pasangan yang telah ditentukan untuk berkahwin perlu melalui pelaksanaan dua kali majlis akad perkahwinan iaitu akad perkahwinan syar'i yang diakadkan oleh pemimpin yang berwakilkan wali dan akad perkahwinan secara perundangan yang dilaksanakan oleh pendaftar nikah atau imam yang dilantik oleh Jabatan Agama Islam Negeri. Manakala daripada sudut akhlak pula mereka memisahkan tempat tinggal suami, isteri dan anak-anak seawal usia 2 tahun. Pengikut yang keluar daripada GISBH tidak dibenarkan untuk berjumpa dengan isteri, anak, ibu dan bapa. Jika sekiranya suami keluar dari jemaah akan dianggap terputus dari jemaah dan isteri serta anak-anak adalah hak jemaah dan sebaliknya. Yang kedua, pengikut diminta untuk berkorban dan memerah keringat dalam serba kekurangan tanpa gaji untuk kepentingan GISBH, manakala pemimpin hidup penuh kemewahan dan ditanggung sepenuhnya oleh syarikat. Yang ketiga, rumah-rumah amal yang dianggarkan lebih dari 100 buah di seluruh Malaysia ditubuhkan bagi meletakkan anak-anak kepada jemaah GISBH dengan tujuan menjana pendapatan melalui derma dan infak orang ramai dengan hujah mereka semua adalah anak-anak pejuang fi sabilillah. Yang keempat, remaja pembela ummah RPU dan anak-anak pemimpin hari ini dan dilihat sebagai kumpulan orang muda daripada GISBH. Mereka sanggup melakukan apa sahaja menurut arahan kepimpinan atasan termasuklah melakukan sesuatu yang bertentangan dengan undang-undang seperti memeras ugut dan sebagainya. Yang kelima, sekolah-sekolah di bawah GISBH tidak menggunakan silibus yang ditetapkan oleh Majlis Agama Islam Negeri termasuk pihak Jabatan Agama Islam Selangor JAIS. Yang keenam, taktik mengugut dan kuarantin digunakan sebagai senjata bagi menghukum ahli yang ingkar. Terhadap arahan pimpinan tertinggi Yang ketujuh Kebanyakan kanak-kanak dibesarkan Dalam rumah amal dan dipisahkan Daripada ibu bapa mereka Sejak berusia 2 tahun lagi GISBH juga telah Didapati menipu status Kanak-kanak yang berada di rumah Amal ataupun pusat penjagaan Sebagai anak yatim Kerana mereka dianggap Masih dalam Perjalanan untuk berjuang yang ke-8, ahli yang telah keluar daripada GISBH dilarang berjumpa dengan anak dan isteri yang masih berada dalam GISBH. Isteri mereka yang masih berada dalam syarikat akan diminta untuk menuntut fasah di mahkamah syariah. Dan yang akhir sekali, ahli yang dianggap bermasalah dan memberontak akan dikuarantin dan diugut supaya bertaubat dengan pemimpin. Mereka akan dipisahkan daripada anak dan isteri. Puan yang bertua, hasil dapatan dan kajian lanjut JAKIM, JAKIM secara berterusan melaksanakan kajian dan penelitian terhadap dakwaan semasa dan mendapati terdapat unsur-unsur yang berkait dengan penyelewengan seperti berikut. Yang pertama bahawa Syekh Muhammad bin Abdullah Al-Suhaimi ataupun Syekh Muhammad Suhaimi merupakan Imam Mahdi. Yang kedua bahawa Asy'ari bin Muhammad akan muncul bersama Syekh Muhammad bin Abdullah As-Suhaimi sebagai pembantunya di akhir zaman. Yang ketiga, bahawa Asyari bin Muhammad boleh memberi syafaat kepada pengikutnya. Yang keempat, bahawa air basuhan anggota badan pemimpin dan air rendaman seperti rambut dan janggut pemimpin mempunyai berkat. Yang kelima, mengamalkan ekonomi ma'ash yang mempunyai unsur perhambaan yang mana keperluan pengikut akan ditanggung sepenuhnya oleh syarikat dan sebagai balasan mereka dikendaki berkhidmat secara sukarela tanpa sebarang upah dan yang akhir sekali mengamalkan aurat Muhammadiyah atau zikir agung yang telah difatwakan sesat. Dalam hal dalam hal ini Jakim telah bertindak berdasarkan fungsi dan peranan sedia ada dan tidak melangkaui fungsi pihak berkuasa seperti PDRM dan pihak berkuasa agama negeri. Namun, kerjasama, khidmat nasihat dan perundingan dengan pihak berkuasa di peringkat persekutuan dan negeri sentiasa dibuat dari semasa ke semasa bagi memastikan proses kajian dapat dilaksanakan dengan sewajarnya. Puan Yang Dipertua, sebagai makluman Ahli Dewan Yang Mulia ini, Sehingga 8 Oktober 2024, sebanyak tiga buah negeri telah mengeluarkan fatwa berkaitan DRSBH adalah sesat, iaitu Perlis pada 20 September 2024. Jawatan Kuasa Fatwa Negeri Perlis memutuskan kepercayaan dan ajaran mengandungi unsur ajaran sesat, khususnya batinia. Manakala Negeri Pahang pada 5 Oktober 2024, melalui jawatan kuasa perundingan hukum syarak negeri Pahang memutuskan fatwa bahawa pengikut-pengikut GISBH adalah menyeliwing dan sesat. Seterusnya Jabatan Mufti Negeri Selangor telah mengadakan mesyuarat khas pada 30 September 2024 bagi membincangkan fahaman dan amalan ahli-ahli GISBH serta rangkaiannya yang masih mengamalkan aurat Muhammadiyah fahaman dan amalan mereka didapati mempunyai ciri-ciri menyeleweng daripada ajaran Islam sebenar menurut pegangan ahli sunnah wal jamaah daripada aspek akidah dan syariat. Puan yang dipertua, Jakim telah membentangkan kajian kepada mesyuarat jawatan kuasa muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia ataupun MKI kali ke-125 yang bersidang pada 20 hingga 22 Rabiul Awal bersamaan 24 hingga 26 September yang lalu untuk menimbang dan memutuskan pandangan hukum berkaitan GISBH. Keputusan pandangan hukum ini telah diperkenankan oleh pengurusi MTI dan seterusnya akan dipersembahkan kepada mesyuarat majlis raja-raja pada 23 dan 24 Oktober ini. Jakim juga telah terlibat dalam pasukan bilik gerakan op global bersama Jabatan Siasatan Jenayah dan Cawangan Khas PDRM dan turut disertai oleh agensi kerajaan seperti Jabatan Kebajikan Masyarakat, Kementerian Kesihatan Malaysia, Jabatan Pendaftaran Negara dan Akademi Kenegaraan Malaysia di Pusat Latihan Polis Pulau Pol, Kuala Lumpur. Seterusnya, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia telah mengarahkan Majlis Keselamatan Negara untuk menerajui dan menyelaras bagi memastikan tindakan terhadap GISBH dapat dilakukan secara menyeluruh, terancang dan terselaras dengan kerjasama semua agensi terlibat termasuk JAKIM. Mesyuarat Ketua-Ketua Jabatan dan Majlis Agama Islam Negeri Seluruh Malaysia yang dipengerusikan oleh Ketua Pengarah JAKIM pada 1 Oktober 2024 telah memutuskan beberapa keputusan mengenai cadangan pelan tindakan pemulihan ahli GISBH seperti berikut. Yang pertama daripada aspek pemulihan akidah diterajui oleh JAKIM dengan penglibatan MAIN dan JAIN dan agensi lain seperti Jabatan Kebajikan Masyarakat serta Akademi Kenegaraan Malaysia Program ini akan dilaksanakan selama 90 hari maksimum atau satu tempoh masa yang bersesuaian mengikut situasi dan keadaan selepas penilaian dilaksanakan ke atas peserta sama ada secara individu ataupun secara berkelompok. Yang kedua adalah berkaitan dengan simakan perkahwinan yang diterajui oleh Jabatan Agama Islam Negeri dengan penyelarasan oleh JAKIM Jabatan Kebajikan Masyarakat dan Jabatan Pendaftaran Negara. Yang ketiga berkaitan dengan bantuan zakat, Jawa akan menyelaras cadangan bantuan kelangsungan hidup ahli GISBH yang mengikuti pemulihan secara sukarela daripada pihak main ataupun pusat zakat berkaitan di negeri-negeri. Yang keempat, berkaitan dengan modul pemulihan, akan guna pakai modul pemulihan sedia ada daripada Majlis Agama Islam Selangor MAIS dan modul kepada kanak-kanak JKM berpandukan kepada silibus kafa dan modul pemerkasaan rohani bagi kanak-kanak institusi Jabatan Kebajikan Masyarakat dengan beberapa penambahbaikan uh, dan akhir sekali berkaitan dengan pusat pemulihan memohon ya eh, kerjasama main dan jain cadangan ini bilangan pusat ataupun kapasiti satu lokasi uh, pusat pemulihan yang berada di bawah seliaan main ataupun jai negeri bagi tujuan penempatan pemulihan secara sukarela. JAKIM telah diberikan peranan untuk menerajui pelaksanaan aspek pemulihan akidah terhadap ahli-ahli GISBH. Agensi-agensi lain yang turut dilibatkan adalah Kementerian Pendidikan Malaysia, JKM, ...akademi, kenegaraan negara, jauha dan jain ataupun main. Manakala daripada sudut modul pula, ia dijangka dilaksanakan selama 90 hari... ...dan akan menggunakan kerangka seperti berikut. Yang melibatkan kanak-kanak, berpandukan kurikulum kafa jakim... ...modul pengukuhan akidah jakim, manual psycho spiritual Islam jakim... ...panduan wirid dan doa selepas solat jakim modul pembangunan remaja JAKIM dan modul Mai Insaniah JAKIM dengan mengambil kira penambahbaikan elemen doktrin dan pemikiran. Bagi mereka yang dewasa pula akan menggunakan modul istitabah MAIS dengan beberapa penambahbaikan dengan mengambil kira penambahbaikan elemen ataupun doktrin pemikiran semasa. Penlibatan pegawai penguatkuasa agama Jain dan pegawai Jakim yang mempunyai tauliah mengajar sedia ada bagi tujuan sebagai tenaga pengajar di pusat pemulihan dengan mengikuti training of trainers khusus bagi program pemulihan ahli-ahli GIS BH ini. Jadi um, um Puan yang betul, ini kan adalah perancangan dan pelan eh, pemulihan kepada pengikut-pengikut GIS BH ini. Puan yang betul, Sebelum saya mengakhiri sesi penerangan ini, ingin saya menegaskan bahawa Jabatan Perdana Menteri Halewat Agama memandang serius isu ini dan komited dalam segala tindakan yang diambil bagi memastikan perkara ini dapat ditangani dengan berkesan. Dengan itu, ahli-ahli yang berhormat sekalian dipohon mengambil maklum mengenai isu ini dan pihak kami amat mengalu-alukan pandangan dan cadangan dari semua pihak. Sekian terima kasih. Wabillahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih. Alright, so itu dia sahabat semua, sesi pencerahan ya daripada Menteri Agama di Jabatan Perdana Menteri. Ha, jadi jelas ya, jelas segala-galanya. Uh, apa yang telah diterangkan tadi ya, Kenapa GISBS ini dianggap sesat ya, Beberapa poin yang telah dikemukakan Yang telah pun diberikan pencerahan oleh uh, YB Menteri ya, ke, uh, Terhadap uh, GISBS itu Disebabkan itulah sahabat semua sehingga ke hari ini Beberapa negeri ya sudah pun mengfatwakan GISBS ini adalah amalan ajaran sesat ya, Yang terkini adalah Melaka Ya selepas Pahang, Selangor, Perlis dan Perak, ya, kalau saya silap atau mungkin tertinggal beberapa negeri yang sudah menfatwakan, ya, mungkin sahabat semua boleh berikan komen ya di dalam ruangan komen. Jadi apa pandangan anda? Sekali lagi sekiranya memberikan pandangan dan juga komen berkaitan dengan isu ini pendedahan dan juga pencerahan daripada YB Menteri anda boleh berikan komen di dalam ruangan komen. Jadi terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan tak pun kangkap dua ton keinginan dalam bahasa melayunya tepuk dadah tanya selera. Sekian saja daripada Orek right, Nova Channel. Saya kita berjumpa lagi. Bye bye.